bas bergerak di atas jalan raya menuju ke destinasi free Trip, Sebuah hutan dengan air terjun dan sungai. Cuaca cerah, murid-murid kelihatan ceria dan menyanyi bersama. Wah, tak sabarnya nak sampai. Saya memang suka pergi ke hutan. Lebih-lebih lagi, ada air terjun. Betul tu. Mesti seronok dapat tengok air sungai yang jernih dan dengar bunyi air terjun. Bagus. Nampaknya semua orang bersemangat. Tapi sebelum kita sampai, cikgu nak tanya satu soalan. Soalan apa tu cikgu? Siapa boleh bagi tahu cikgu apa itu ekosistem? Hmm, saya pernah dengar perkataan tu, tapi saya tak pasti apa maksudnya. Saya rasa ekosistem ni berkaitan dengan alam sekitar. Bagus, pandai Johan. Mari cikgu terangkan apa itu ekosistem. Ekosistem ialah satu sistem semula jadi yang terdiri daripada organisma hidup dan persekitarannya. Ini termasuk tumbuhan, haiwan, udara, air, tanah dan cahaya matahari. Semua ini saling berinteraksi antara satu sama lain. Oh, jadi dalam hutan yang kita nak lawati ni pun ada ekosistem? Betul, sebenarnya ada banyak jenis ekosistem Contohnya ekosistem hutan hujan tropikal Yang kaya dengan pokok tinggi Haiwan seperti harimau dan burung enggang Ekosistem laut yang merangkumi kehidupan seperti ikan Terumbu karang dan tumbuhan laut Ekosistem padang pasir di mana haiwan seperti kita dapat bertahan dalam cuaca panas dan kering dan ekosistem sungai yang mempunyai haiwan seperti memerang, ikan serta hidupan sungai yang lain. Oh, jadi sungai yang akan kita lihat nanti pun termasuk dalam ekosistem air. Maka Johan, Jeff dan Zizan mula berangan. Wah, wow. adakah air terjun yang kita akan lihat sebentar lagi macam ni? ataupun ini? Adakah kita dapat mandi di sungai seperti ini sebentar lagi? Tepat sekali Johan, dan nanti bila kita turun dari bas, kamu semua akan nampak sendiri bagaimana ekosistem berfungsi di sekeliling kita. Murid-murid kelihatan teruja. Bas turun bergerak menuju ke destinasi. Setelah beberapa jam dalam perjalanan, akhirnya mereka sampai ke destinasi yang dituju dan murid-murid turun berjalan ke dalam hutan. Murid-murid, nampaknya kita sudah sampai di Hutan Simpan Kuala Lumpur. Wah, tengok tu. Seronoknya monyet-monyet itu bermain. Tentulah mereka seronok bermain sebab keselamatan terjaga. Baiklah, mari cikgu terangkan fungsi ekosistem. Ekosistem berfungsi sebagai habitat untuk flora dan fauna. Macam kamu lihat, monyet dan haiwan lain sungguh seronok kerana tempat tinggal mereka terjaga serta tiada sebarang ancaman dari musuh. Mereka meneruskan perjalanan dan tiba di suatu tempat yang penuh dengan bunga serta tumbuhan hijau yang sihat. Eh, cantiknya bunga ni. Saya nak bergambarlah cikgu. Tentu mak saya suka sebab dia sukakan bunga. Ini juga merupakan fungsi ekosistem Johan. Ini dinamakan sebagai fotosintesis iaitu pengaliran nutrien daripada persekitaran kepada benda hidup dan dikembalikan semula. Cikgu, saya kurang faham proses fotosintesis yang cikgu maksudkan. Baiklah, mari cikgu bagi contoh supaya kamu faham. Contohnya, tumbuhan sebagai oksigen kemudian diserap oleh benda bernyawa seperti haiwan dan manusia. Setelah itu, oksigen dikembalikan semula kepada tumbuhan. Oh, baru saya faham. Terima kasih cikgu. Mereka meneruskan perjalanan dan tiba di suatu tempat yang penuh dengan tumbuhan herba berserta nama. Cikgu, ini pokok apa? Oh, ini pokok herba yang boleh digunakan dalam rawatan. Pokok herba. Betul. Ini juga merupakan fungsi dari ekosistem di mana ia dapat menyokong kehidupan manusia. Sebagai contoh, apabila kita menjaga kebersihan alam semula jadi, maka penghasilan produk untuk dijadikan sebagai rawatan dan sebagainya bersih dan berkualiti. Mereka meneruskan penyeluruhkan ini dalam hutan tersebut dan tiba di sebuah tempat dan dapat rusa memakan rumput, ikan, itik dan katak di dalam kolam monyet atas pokok dan burung Lihat, di sana ada rusa lah Di sana pula ada monyet dan burung Cantiknya burung tu Jom kita tangkap gambar burung tu kawan-kawan Baik murid-murid, cikgu ada satu soalan untuk kamu semua Soalan apa cikgu? kehidupan apakah yang kamu nampak di dalam hutan ini? Ada haiwan dan tumbuh-tumbuhan, cikgu. Manusia, cikgu. Hmm, tepat sekali apa yang dikatakan oleh Zizan dan Johan. Kehidupan yang kamu semua nyatakan tadi merupakan komponen biotik dalam ekosistem. Kamu tahu tak apa yang dimasukkan dengan komponen biotik? Komponen biotik berkait dengan kehidupan kan cikgu? Ya, yeah, betul Jack. Komponen biotik adalah komponen hidup yang ada di alam dan meliputi semua makhluk hidup seperti haiwan, tumbuhan, mikroorganisme dan manusia. Faham cikgu? Jom kita lihat di sana macam ada sungai. Mereka meneruskan perjalanan dan tiba di kawasan air terjun dan sungai yang terdapat sinaran cahaya matahari, angin dan tanah. Wah, cantiknya air terjun tu. Lihat, ada ikan di dalam sungai tu. Baik murid-murid, tadi cikgu dah jelaskan komponen biotik kan? Sekarang cikgu akan jelaskan apa itu komponen abiotik. Komponen abiotik Mungkinkah komponen abiotik merujuk kepada persekitaran yang tidak hidup, cikgu? Ya, betul Zizan. Apakah contoh persekitaran yang tidak hidup yang ada di sini? Air, cikgu. Sinaran matahari, cikgu. Udara, cikgu. Tepat sekali, murid-murid. Air, cahaya, matahari, udara, tanah, suhu merupakan contoh komponen abiotik. Maksudnya... Dalam ekosistem, ada dua komponen ya cikgu? Betul tu Johan. Dalam ekosistem terdapat dua komponen iaitu komponen biotik dan komponen abiotik. Dua komponen ini saling berinteraksi dalam membentuk sebuah ekosistem. Setelah itu, Cikgu Sarah dan murid-murid meneruskan penerokaan di hutan itu. Tiba-tiba, Cik bertanya kepada Cikgu Sarah satu soalan. Cikgu, mengapa ekosistem itu penting? Ekosistem ini penting kerana meneruskan kelangsungan hidup bagi haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Okey, jom kita menerokai hutan ini. Kami melihat keindahan alam flora dan fauna di dalam hutan. Cikgu Sarah menjelaskan kepentingan ekosistem seimbang. Lihat di sana, ada rusa tengah minum air. Seperti yang kita tahu, semua haiwan dan tumbuhan memerlukan air sehingga jumlah air harus cukup supaya ekosistem seimbang dan semua makhluk hidup mendapat air yang secukupnya. Lihat, ada rusa yang sedang makan rumput di sana. Ini adalah contoh produsen dan konsumen ya murid-murid. Cikgu Sarah, apa itu produsen dan konsumen? produsen adalah pengeluar seperti rumput dan consumer adalah pengguna seperti haiwan yang makan rumput. Boleh cikgu bagi lagi satu contoh? Boleh, cikgu akan bagi satu contoh. Murid-murid boleh tengok dekat situ. Di situlah kita boleh tengok produsen adalah rumput dan consumernya adalah rusa. Jumlah rumput dan pohon haruslah lebih besar daripada jumlah rusa. Kerana rusa harus makan banyak rumput dan pohon untuk hidup. Jika jumlah rumput dan pohon sedikit, maka konsumen akan musnah. Begitu juga jumlah predator dan mangsa yang seimbang seperti konsumen sekunder iaitu rusa dan konsumen tersia adalah harimau. Dan jika sumber makanan semakin berkurang, haiwan boleh diancam kepupusan. Sebagai contoh, rusa bergantung pada pohon dan rumput sebagai sumber makanannya. Jadi murid-murid boleh faham ekosistem seimbang apabila tengok sendiri ekosistem di dalam hutan ini. Okey. Okey. Faham, cikgu, faham cikgu, Sarah. cikgu Sarah? Bagus semua. Satu lagi contoh, Cikgu nak kamu semua tengok pokok-pokok di sana. Cikgu nak tanya, kenapa pokok di dalam hutan membesar subur tanpa dibaja? Tak tahu, Cikgu pokok-pokok itu subur kerana ekosistem di hutan adalah seimbang dan kita nutriennya berlaku secara harmoni seperti penyerapan air, penyerapan karbo, pendebungaan pertumbuhan tumbuhan, penyebaran benih dan kita semula nutrien. Faham Cikgu Sarah? Faham Cikgu Sarah. Sarah. Mereka meneruskan perjalanan menuju ke anak sungai. Hah? Kenapa air sungai sangat kotor dan berminyak? Air sungai ini menjadi kotor dan berkeladak, berminyak disebabkan kegiatan manusia yang suka membuang sampah dan bahan kimia di dalam sungai. Apabila air sungai menjadi kotor seperti ini, bukan sahaja ekosistem di dalam air terjejas, tetapi ekosistem di darat juga akan terjejas. Kerana semua tumbuh-tumbuhan dan haiwan di darat, di udara, di dalam air memerlukan air dan sumber alam yang bersih untuk digunakan secara berterusan untuk hidup. Jadi murid-murid perlu tahu ekosistem ini dikategorikan sebagai ekosistem tidak seimbang. Contoh, yang lain ekosistem tidak seimbang seperti pemburuan liar dan penebangan pokok di dalam hutan. Terima kasih Cikgu Sarah. Kami sudah faham beza antara ekosistem seimbang dan ekosistem tidak seimbang. Mereka meneruskan perjalanan menuju ke hutan tersebut. Lihatlah hutan ini, udara segar, burung berkicauan dan pokok-pokok tinggi yang memberi oksigen kepada kita semua. Tiba-tiba mereka terdengar bunyi enjin yang kuat. Cikgu, bunyi apa tu? Mereka berjalan ke arah bunyi tersebut dan melihat kawasan pembalakan. Beberapa pokok besar sedang tumbang dan jentera berat sedang menebang lebih banyak pokok. Ya Allah, pohon-pohon besar ditebang. Kenapa mereka buat begini, cikgu? Cikgu Sarah menghala nafas sambil memerhati kawasan pembalakan. Ini adalah aktiviti pembalakan. Kayu dari pokok-pokok ini digunakan untuk pelbagai kegunaan seperti perabot dan pembinaan. Zizan melihat seekor burung yang terbang pendek dari pokok yang tumbang. Tapi cikgu, kalau semua pokok ditebang, di mana haiwan-haiwan ini akan tinggal? Betul Zizan, pembalakan tanpa kawalan boleh menyebabkan haiwan kehilangan habitat dan boleh membawa kepada kepupusan spesies tertentu. Johan melihat tanah yang terdedah tanpa pokok. Cikgu, kalau hujan turun, bukankah tanah ini boleh terhakis? Di sana menunjukkan ke arah sungai yang berdekatan yang airnya kelihatan keruh dan berlumpur. Tepat sekali Johan, pokok membantu menahan tanah daripada terhakis. Tanpa pokok, tanah mudah runtuh dan menyebabkan pencemaran sungai." "Cikgu, mesti ada cara untuk hentikan perkara ini." "Cikgu Sarah, ke sini." Ada jet, kita boleh menyokong pembalakan lestari, menanam lebih banyak pokok dan mengurangkan penggunaan produk yang memerlukan kayu berlebihan. Zizan tersenyum dan mengangkat tangannya. Saya akan ajak keluarga dan kawan-kawan untuk menanam pokok. Semua murid mengangguk bersemangat bersedia untuk menjaga alam sekitar. Kami akan jaga hutan untuk masa depan kita. Kemudian mereka meneruskan perjalanan mereka menerokoh hutan. Baiklah kelas, kita mestilah bertanggungjawab menjaga alam sekitar sebab kalau kita rosakkan kita sendiri yang susah nanti. Jadi, apakah langkah-langkah menjaga keimbangan ekosistem Jep Johan Zizan? Jangan buang sisa makanan banyak sangat. Kalau lebih, buat baja kompos. Jangan pasti. Saya tahu. Kurangkan penggunaan plastik. Guna beg kertas, cikgu bagus lagi guna pengangkutan awam supaya kurang pencemaran udara dan penguatkuasaan undang-undang alam sekitar cikgu bagus semua ini adalah cara kita jaga keseimbangan ekosistem bila ekosistem stabil udara bersih air bersih dan bumi kita lebih sihat salah satu cara lagi ialah mengadakan kempen kesedaran kita boleh mengajak masyarakat untuk menanam semula pokok, menyokong produk yang menggunakan kayu secara lestari dan mendidik orang ramai tentang kepentingan hutan. Bagaimana jika kita buat kempen Selamatkan Hutan Kita di sekolah? Kita boleh mengadakan program menanam pokok dan mengajak pelajar lain untuk mengurangkan penggunaan kertas secara berlebihan. Ya, kita juga boleh mengadakan sesi ceramah dan pameran tentang kepentingan hutan supaya lebih ramai orang tahu tentang masalah ini. Saya setuju. Kalau kita tidak bertindak sekarang, generasi akan datang mungkin tidak akan dapat melihat keindahan hutan seperti yang kita lihat hari ini. Bagus murid-murid. Saya gembira melihat semangat kalian untuk menjaga alam sekitar. Ingat, menjaga alam sekitar adalah tanggungjawab kita semua. Jika kita bekerjasama, kita boleh memastikan hutan ini kekal untuk generasi yang akan datang. Betul, cikgu. Kami akan berusaha untuk menyelamatkan hutan ini. Baiklah murid-murid, jika semua faham, mari kita pulang. Mereka berjalan menuju ke bas sekolah mereka. Akhir sekali, murid dan guru kembali ke bas, senyum dan bercakap sesama mereka. Pesanan dari Cikgu Sarah. Jadi, untuk mengekalkan keseimbangan ekosistem, kita harus berfikir sebelum bertindak. Setiap langkah kecil yang kita ambil boleh memberi impak yang besar kepada alam sekitar kita. Mari kita lakukan bahagian kita untuk masa depan yang lebih hijau. Eh, eh, tunggu kejap. Tak habis lagi. Jom kita nyanyi bersama habis dah. Sebelum kita habis, jemput scan QR code ni untuk lihat ekosistem dalam bentuk AR ya. Kami harap murid-murid faham apa yang dipelajari. Terima kasih. Jaga alam, jaga kehidupan.